Kenapa batuk-batuk boleh berbulan-bulan tidak pandai sembuh? Ini kebanyakan bukan batuk paru-paru. Kebanyakan ini batuk reflux atau perut yang berangin menjadikan tekaknya gatal. So sering mau batuk. So puncanya datang daripada waktu makan minum air yang banyak. So yang penting cuba elakkan minum waktu makan. Minum 1 jam selepas makan. Elak telur, elak kacang, elak pulut, elak bubur, elak mi sup, kuih tiaw sup, bihun sup. Cuba makan yang kering. Mau hilangkan batuk-batuk ini, cuba makan Reflux King selepas makan. Batuk-batuk itu pandai hilang.